Assalamualaikum, selamat sejahtera kepada semua anak murid saya. Hai murid-murid, masih ingatkah murid-murid dengan cikgu? Kita pernah bersua sewaktu di episod lepas. Untuk yang baru bersama kita, nama cikgu Siti Musliha binti Ahmad dan cikgu mengajar subjek geografi di SMK Lasal Kelang. Murid-murid perlu sediakan pen atau pensel, buku catatan serta buku teks. Ini untuk memudahkan murid-murid mencatat isi penting dari cikgu ya. Baiklah murid-murid, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran pada hari ini, cikgu ingin menunjukkan beberapa keping gambar kepada murid-murid. Berdasarkan gambar-gambar berikut, agak-agaknya kita nak belajar apa ya hari ini? Ada gambar percutian di Cameron Highlands, tanaman sawah padi dan Melaka River Cruise. Ketiga-tiga tempat tersebut merupakan kegiatan ekonomi berbeza di tempat yang berbeza. Apa yang membezakan kegiatan ekonomi tersebut? Ya, betul. Hari ini kita akan belajar tajuk bab 7.3 faktor-faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi di Malaysia. Baiklah, kalau begitu cikgu harap murid-murid sudah bersedia ya. Ayo, mari kita sama-sama melihat objektif pembelajaran kita pada hari ini. Murid dapat menjelaskan faktor-faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi di Malaysia. Jangan risau, cikgu akan bantu murid-murid untuk memahami topik kegiatan ekonomi di Malaysia ini. Murid-murid, kegiatan ekonomi sememangnya memberikan manfaat yang begitu besar kepada diri kita dan juga negara. Tapi, adakah murid-murid terbayang sebenarnya apakah yang mempengaruhi dan membezakan kegiatan ekonomi di sesuatu kawasan tersebut? Pernahkah murid-murid terlihat gambar seperti ini? Atau gambar ini? Cikgu percaya ramai dalam kalangan murid-murid yang pernah melihat gambar atau situasi seperti yang ditunjukkan. Setiap gambar-gambar tersebut membawa maksud yang tersurat yang akan kita rungkaikan bersama-sama pada hari ini. Baiklah, cikgu akan mulakan pembelajaran hari ini dengan objektif pembelajaran kita, iaitu murid-murid akan dapat menjelaskan faktor-faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi di Malaysia. Faktor-faktor ini terbahagi kepada dua jenis, iaitu faktor fizikal dan faktor manusia. Faktor fizikal terbahagi kepada bentuk muka bumi, tanah, iklim, saliran dan juga bahan mentah. Faktor manusia pula terbahagi kepada dasar kerajaan, infrastruktur, teknologi, modal, pasaran serta burung. Kedua-dua jenis faktor ini kita akan pelajari dengan lebih lanjut. Jadi, cikgu berharap murid-murid bersedia. Boleh? Baiklah, kita teruskan dengan faktor yang pertama iaitu faktor fizikal. Murid-murid mesti sudah terbiasa dengan perkataan seperti ciri fizikal dan alam sekitar fizikal. Tetapi, apakah murid-murid tahu maksudnya? Merujuk Dewan Bahasa dan Pustaka, fizikal merujuk tentang keadaan alam semula jadi, geografi. Maksud ini dapat dikaitkan dengan faktor fizikal yang membawa maksud faktor semula jadi. Baiklah murid-murid, kita mulakan dengan faktor fizikal yang pertama iaitu bentuk muka bumi. Bentuk muka bumi seperti tanah tinggi, tanah beralun, tanah pamah dan pinggir laut yang terdapat di Malaysia dapat mempengaruhi jenis kegiatan ekonomi yang dijalankan. Mengapakah begitu? Murid-murid ingin tahu sebabnya?
Baiklah, cikgu akan beri satu persoalan. Mengapa agaknya lapangan terbang dibina di kawasan tanah pamar dan bukan di kawasan pinggir laut? Hal ini demikian kerana struktur tanah di kawasan tanah pamar lebih teguh dan lebih luas berbanding kawasan pinggir laut yang berpasir dan berselut. Oleh itu, setiap bentuk muka bumi yang berbeza akan mempengaruhi kegiatan ekonomi yang dijalankan di kawasan tersebut. Antaranya seperti berikut. Tanah pamah sesuai untuk dijalankan kegiatan ekonomi seperti pertanian, penanaman padi, getah dan kelapa sawit, pengangkutan, pembinaan jalan raya, jalan kereta api dan lapangan terbang, perindustrian seperti pembinaan kilang. Kawasan tanah tinggi pula sesuai untuk dijalankan kegiatan ekonomi seperti pertanian, seperti tanaman teh, sayur-sayuran dan bunga-bungaan serta pelancongan. Murid-murid, seterusnya kawasan pinggir laut pula sesuai untuk dijalankan kegiatan ekonomi seperti perikanan, pelancongan serta pelabuhan. Baiklah murid-murid, seterusnya kita teruskan dengan faktor fizikal yang kedua iaitu jenis tanah. Malaysia mempunyai kepelbagaian jenis tanah yang sesuai untuk pelbagai jenis tanaman. Berikut merupakan pengaruh tanah terhadap kegiatan pertanian. Jenis tanah aluvium, kegiatan ekonomi yang sesuai ialah padi sawah dan terdapat di kawasan seperti dataran Kedah dan di Tanjung Karang, Selangor. Jenis tanah laterit pula, kegiatan ekonomi yang sesuai ialah getah dan kelapa sawit. Untuk tanaman getah, contoh kawasan ialah di segi Tiga Jengka Pahang dan Labis, Johor. Manakala untuk tanaman kelapa sawit, contoh kawasan ialah Seri Aman, Sarawak dan di Tawau, Sabah. Murid-murid, seterusnya kita teruskan dengan jenis tanah gambut. Nenas merupakan tanaman yang sesuai dijalankan di kawasan tersebut. Antara contoh lokasi ialah di Rengit Pontian dan Labis. Ketiga-tiga lokasi ini terletak di negeri Johor. Kita teruskan lagi dengan jenis tanah pasir. Tanah jenis ini sesuai untuk tanaman gajus dan kelapa. Pantai Kelantan dan Terengganu merupakan lokasi tanaman gajus, manakala bahagian Datuk Perak sesuai untuk tanaman kelapa. Baiklah murid-murid, akhir sekali tanaman kenaf sesuai dijalankan di tanah jenis beris. Tanaman ini terletak di Pasir Putih Kelantan dan Setiu, Marang dan Besut di Terengganu. Baiklah murid-murid, seterusnya kita teruskan dengan faktor fizikal yang ketiga iaitu iklim. Malaysia mengalami iklim khatulistiwa dan purata suhu ialah 27 darjah Celsius dengan jumlah hujan tahunan melebihi 2,600 mm. Murid-murid, iklim yang panas dan lembap sepanjang tahun mempengaruhi jenis kegiatan ekonomi seperti pertanian, pelancongan, perikanan dan pembalakan. Pelbagai jenis tanaman seperti padi, getah, kelapa sawit, koko, nenas, kopi dan lada hitam dapat hidup dengan subur. Cuaca yang sejuk dengan suhu yang sederhana iaitu kira-kira 18 darjah Celsius di kawasan tanah tinggi seperti Kundasang, Sabah dan Cameron Highlands di Pahang amat sesuai bagi penanaman teh, sayur-sayuran dan bunga-bungaan. Baiklah murid-murid, seterusnya kita teruskan dengan faktor fizikal yang keempat iaitu faktor saliran. Murid-murid, kita beruntung kerana Malaysia mempunyai saliran yang baik kerana dengan adanya pengairan baik, maka kegiatan pertanian juga dapat dijalankan dengan baik. Contoh di dataran Kedah Perlis, padi dapat ditanam dan hidup dengan subur kerana terdapat pengairan yang baik di kawasan tersebut.
Selain pertanian, sistem saliran yang baik juga memberi impak positif kepada kegiatan pelancongan seperti di Melaka River Cruise dan dapat menarik kedatangan pelancong. Baiklah murid-murid, seterusnya kita teruskan dengan faktor fizikal yang terakhir iaitu faktor bahan mentah. Malaysia mempunyai pelbagai bahan mentah yang diperoleh daripada sumber mineral, hutan dan juga pertanian. Bahan mentah prima boleh diproses untuk menghasilkan barangan sekunder. Berikut merupakan contoh bahan mentah yang digunakan dalam sektor perindustrian. Bahan mentah seperti kayu balak sesuai digunakan untuk menghasilkan perabot, papan dan kayu gergaji. Kelapa sawit pula diproses menjadi minyak masak, sabun dan juga lilin. Murid-murid, selain itu terdapat bahan mentah seperti petroleum dan gas asli. Kedua-dua bahan mentah ini digunakan dalam sektor perindustrian seperti minyak pelincir, plastik dan juga cat. Juga tidak dilupakan bahan mentah seperti kaolin yang digunakan dalam industri tembikar dan jubin, serta penggunaan batu kapur dalam industri simen. Baiklah murid-murid, sebelum cikgu teruskan dengan jenis faktor yang kedua, cikgu hendak menguji adakah murid-murid semua faham dengan jelas faktor fizikal yang telah kita pelajari sebentar tadi. Untuk tujuan itu, cikgu ingin bertanya dua soalan kepada murid. Slot ini cikgu namakan sebagai slot asah minda. Untuk slot ini, murid-murid diberikan masa secukupnya untuk mencari jawapan. Sudah bersedia? Bagus, semangat ini yang cikgu mahukan. Soalan yang pertama. Nyatakan kegiatan ekonomi yang dijalankan di kawasan tersebut. Seri Aman di Sarawak dan Tawau di Sabah. Nenas, getah, padi sawah dan kelapa sawit. Murid-murid sudah bersedia? Kita mulakan dari sekarang. Jawapannya ialah D. Kelapa sawit. Tanya pada yang betul. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan soalan yang kedua. Berikan dua produk yang dihasilkan oleh industri berasaskan getah. Kita mulakan dari sekarang. Jawapannya ialah sarung tangan dan tayar. Cikgu ucapkan tahniah kepada semua murid kerana telah berusaha mencari jawapan untuk slot asah minda ini. Nampaknya murid-murid sudah bersedia untuk kita teruskan pembelajaran pada faktor yang kedua iaitu faktor manusia. Faktor manusia ini terbahagi kepada enam iaitu yang pertama dasar kerajaan, infrastruktur, teknologi, modal, pasaran serta buruh. Kita akan mulakan dengan faktor manusia yang pertama iaitu dasar kerajaan. Murid-murid, kerajaan Malaysia telah mengadakan dasar-dasar untuk mendorong peningkatan ekonomi negara iaitu seperti dasar pertanian negara yang berperanan memaksimumkan sumbangan sektor pertanian kepada keluaran dalam negara kasar KDNK. Pelan Induk Perindustrian yang berperanan merangka secara terperinci kegiatan sektor perindustrian dan sektor industri kecil untuk menghasilkan penggunaan sumber secara optimum. Dasar Pendidikan Kebangsaan yang berperanan memenuhi keperluan tenaga kerja mahir. Selain itu, pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan getah RISDA
juga diwujudkan bagi menjalankan penanaman semula getah untuk pekebun kecil, manakala Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan iaitu FELDA memainkan peranan untuk membuka kawasan pertanian baharu. Baiklah murid-murid, selesai satu faktor. Sekarang kita akan teruskan dengan faktor manusia yang kedua, iaitu infrastruktur. Murid-murid, kewujudan jaringan pengangkutan yang baik seperti jalan raya, jalan kereta api, jalan air dan jalan udara memudahkan proses pengangkutan bahan mentah dari sumbernya ke kilang dan barangan siap ke pasaran. Pengangkutan yang cekap dalam sektor pertanian amat perlu bagi mengangkut barang pertanian yang cepat rosak seperti sayur-sayuran dan buah-buahan untuk terus ke pasaran. Murid-murid, adakah murid-murid mengetahui bahawa sistem pengangkutan yang efisien dalam negara juga diperlukan? Ya, semestinya pengangkutan penting untuk pelancongan, terutamanya untuk keselesaan pelancong luar negara datang melancong ke Malaysia. Murid-murid, selain sistem pengangkutan, kemajuan telekomunikasi juga membantu kepesatan pembangunan ekonomi melalui penggunaan internet, telekonferensi dan kemajuan ICT. Selain dua faktor manusia tersebut, kita masih ada faktor-faktor manusia yang lain. Seterusnya, kita teruskan dengan faktor yang ketiga iaitu teknologi. Murid-murid, kegiatan ekonomi di Malaysia bertambah maju dengan adanya penggunaan teknologi yang canggih dan moden. Penggunaan teknologi yang canggih dan moden dapat mempercepatkan kerja, meningkatkan kualiti produk, mengurangkan pencemaran, menjimatkan kos, meningkatkan jumlah keluaran, meningkatkan keselamatan. Murid-murid, antara contoh terdekat yang boleh dilihat ialah penggunaan robotik dalam industri automotif. Dengan adanya teknologi canggih ini, kadar pengeluaran dapat ditingkatkan dan masa dapat dijimatkan. Selain itu, pengaruh teknologi seperti sistem maklumat geografi atau Geography Information System iaitu GIS sangat membantu dalam kegiatan ekonomi bidang perkhidmatan. Antara kegunaan GIS ini adalah untuk pemetaan kawasan, menganggarkan guna tanah dan mengesan kawasan bencana. Baiklah murid-murid, sebelum kita teruskan dengan faktor yang seterusnya, kita kembali kepada slot asah minda. Cikgu ada dua soalan mudah untuk diajukan kepada murid-murid. Sudah bersedia? Kita mulakan dengan soalan pertama. Apakah peranan pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan getah iaitu RISDA? A. Menjalankan penanaman semula getah untuk pekebun kecil. B. Memainkan peranan untuk membuka kawasan pertanian baharu. Pilihan jawapan C. Memaksimumkan sumbangan sektor pertanian. Dan pilihan jawapan D. Memenuhi keperluan tenaga kerja mahir. Adakah murid-murid sudah bersedia? Mari kita teruskan. Jawapannya ialah A. Penanaman semula getah untuk pekebun kecil. Tahniah pada yang betul. Kita teruskan dengan satu lagi soalan. Mengapakah sistem pengangkutan yang cekap diperlukan dalam sektor pelancongan? Masa murid-murid bermula dari sekarang. Jawapannya ialah untuk keselesaan pelancong luar dan dalam negara yang datang melancong ke Malaysia.
Hal ini demikian kerana sektor pelancongan merupakan salah satu kegiatan ekonomi yang terpenting untuk pembangunan negara. Tahniah dan syabas cikgu ucapkan kepada murid-murid kerana bersungguh-sungguh untuk mencari jawapan. Baiklah murid-murid, sekarang kita teruskan dengan faktor manusia yang keempat, iaitu faktor modal. Kemajuan ekonomi sesebuah negara bergantung kepada jumlah modal sedia ada. Begitu juga dengan Malaysia, murid-murid. Terdapat dua jenis modal di negara kita, iaitu modal domestik dan pelaburan langsung asing. Bagi menggerakkan kegiatan ekonomi negara, agensi yang bertanggungjawab untuk mengeluarkan modal domestik adalah seperti Majlis Amanah Rakyat, iaitu MARA. Murid-murid, pelaburan langsung asing pula diperoleh melalui kemasukan pelabur asing ke Malaysia dan melaburkan modal untuk membuka kilang, perniagaan dan ladang. Hebat bukan? Baiklah murid-murid, sekarang kita teruskan dengan faktor manusia yang kelima, iaitu faktor pasaran. Murid-murid, pasaran boleh dibahagikan kepada dua jenis, iaitu pasaran tempatan dan yang kedua pasaran antarabangsa. Murid-murid, kuasa beli pengguna yang tinggi membolehkan produk dapat dipasarkan dengan banyak dan ini sekaligus meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara. Di negara kita, lokasi pasaran tempatan meliputi kompleks beli belah, pasar borong, kedai runcit dan gerai. Kunjungan pembeli ke lokasi ini membantu para peniaga untuk meningkatkan hasil jualan mereka dan meningkatkan kadar pengeluaran. Baiklah murid-murid, nampaknya kita telah sampai ke faktor manusia yang terakhir iaitu tenaga buruh. Menurut Jabatan Perangkaan Malaysia 2017, tenaga buruh merujuk mereka yang berumur 15 hingga 64 tahun sama ada yang bekerja atau menganggur. Untuk pengetahuan murid-murid, terdapat tiga jenis buruh iaitu buruh mahir, buruh separa mahir dan buruh tidak mahir. Sehingga Mei tahun 2017, terdapat kira-kira 14.96 juta guna tenaga buruh tempatan di Malaysia. Malaysia juga menerima tenaga buruh asing dari negara luar seperti Indonesia, Bangladesh, Filipina, Myanmar, Vietnam dan juga China. Kedatangan buruh asing dari negara luar ini adalah untuk menampung kekurangan buruh dalam pelbagai sektor. Baiklah murid-murid, sebelum kita teruskan dengan aktiviti dan sesi uji minda, cikgu akan berikan dua soalan pendek untuk murid-murid jawab ya. Soalan pertama, nyatakan dua jenis pasaran di Malaysia. Jawapannya ialah pasaran tempatan dan pasaran antarabangsa. Baiklah murid-murid, kita pergi kepada soalan pendek yang kedua yang berbunyi, nyatakan tiga jenis buruh. Jawapannya ialah buruh mahir, buruh separa mahir dan buruh tidak mahir. Tahniah cikgu ucapkan kepada murid-murid yang berjawab dengan betul. Alhamdulillah, nampaknya kita telah pun mencapai objektif pembelajaran pada hari ini. Cikgu berharap agar murid-murid jelas dan seronok mendengar penerangan daripada cikgu. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita uji minda murid-murid dengan aktiviti yang akan kita lakukan. Untuk menjawab soalan uji minda ini, murid diberikan masa secukupnya dan semua jawapan ada di buku teks ya murid-murid. Soalan pertama, apakah faktor fizikal yang mempengaruhi kegiatan ekonomi di Malaysia berdasarkan maklumat di bawah? Kayu balak digunakan untuk membuat perabot,
Petroleum digunakan untuk membuat minyak pelincir. Kelapa sawit diproses untuk menghasilkan minyak masak. A. Bentuk muka bumi. B. Tanah. C. Saliran. Dan D. Bahan mentah. Adakah murid-murid sudah bersedia? Mari kita teruskan. Jawapannya ialah D, bahan mentah. Hal ini demikian kerana kayu balak, petroleum dan kelapa sawit diperoleh daripada sumber mineral, hutan dan pertanian. Syabas kepada murid-murid yang berjaya menjawab dengan betul. Yang salah tidak mengapa kerana kita akan teruskan dengan sesi uji minda untuk soalan subjektif pula. Baiklah murid-murid, untuk sesi ini murid-murid akan menjawab bersama-sama dengan cikgu ya. Pastikan buku teks, pen atau pensel dan buku catatan ada di sebelah murid-murid. Huraikan bagaimana kewujudan jaringan pengangkutan yang baik dapat memudahkan proses pengangkutan bahan mentah. Baik murid-murid, kita cuba jawab bersama-sama. Jaringan pengangkutan yang baik, cekap dan efisien akan memudahkan proses pengangkutan bahan mentah dengan adanya rangkaian jalan raya, jalan kereta api, jalan air dan jalan udara. Kesemua rangkaian jaringan pengangkutan ini akan menjadi medium utama pengangkutan bahan mentah dari sumbernya ke kilang dan barangan siap ke pasaran. Berdasarkan aktiviti uji minda yang telah kita bincangkan, nampaknya murid-murid sudah semakin faham dan lebih jelas dengan tajuk ini. Objektif pembelajaran kita pada hari ini iaitu murid dapat menjelaskan faktor-faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi di Malaysia telah dapat kita capai bersama. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua murid. Cikgu amat berharap murid-murid dapat memanfaatkan segala apa yang telah kita pelajari pada hari ini untuk masa-masa akan datang. Baiklah murid-murid, sampai di sini dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Pastikan anda semua melakukan kebaikan dan meninggalkan kejahatan ya. Sebelum itu, izinkan cikgu untuk meninggalkan murid-murid dengan serangkap pantun. Sayup-sayup si anak mata, sayup memandang si buah hati. Masa amat mencumburui kita, di lain hari berjumpa lagi. Assalamualaikum dan jaga diri.